Majlis Perasmian Persembahan Kebudayaan dan Permainan Tradisional telah berlangsung pada 24 Februari lepas bertempat di Gelanggang Seni, Kota Baru. Majlis tersebut telah dirasmikan oleh Yang Berhormat Meja Besara Dato' Haji Muhammad Anizam bin Abdul Rahman, Pengerusi Jawatan Kuasa Kebudayaan, Pelancongan dan Warisan. Majlis tersebut diadakan bertujuan untuk mengentengahkan permainan tradisional negeri Kelantan yang kian dilupakan seperti Dikir Barat, Rebana Ubi, Kertuk, Gasing dan sebagainya. Beliau juga berhasrat agar semua pihak termasuklah penggiat-penggiat seni menghidupkan kembali kebudayaan dan permainan tradisional dalam kalangan generasi muda supaya permainan tradisi ini tidak dilupakan. Seni pada malam ini supaya hidupkan kembali. Kita kena bagi semangat kepada kebudayaan kita ni. Tak kira menek gapo di Kelantan ni, kita kena bagi semangat baru supaya anak-anak muda minat kembali. Majlis tersebut diselangi dengan Dikir Barat, persembahan silat dan wayang kulit.